Jangan mau nih. Ya, saya dua tingkat tu. Lantai dia tu. Semel lah. Laman kaki sorot ni. Tak belakang ni. Bukan. Ya, sorot. Chris will actually give us the top floor and then two rooms underneath. Oh, top floor, dalam floor lah. Kamu yang kata pun out ya, out ya. Tapi kena comeback pun model banyak ya. Orang ni kita komplain bahas surat sudah kena ulang banyak. Ni kat indikator tengok tiba orang pecah bom. Mau kena booking juga saya buat. Saya nak booking online. Oh, booking online. Booking online. Jadi, di rumah ni siap dah. Boleh lah beli sikit tu. Bagi dah nak buat. Dia dah sekolah-sekolah ni. Macam tu, dia belum ada orang-orang yang dah lama kena pergi ni lah. Kita boleh ke santai je lah. Belum lah. Ya. That's how the process content approach.